行きます。燃え尽きなさい。鬱陶しいですね。Great. Round one. Fight. KO. Round two. Fight. Round 4. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight.
Perfect. Round two. Fight. Fight.
KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Check.
KO. Round 4. Fight. Round 3.
Fight. You win.